disebutkan BPSL bagi pusat pengajian ilmu pendidikan. Abang merupakan pelajar tahun 3 sastra dengan pendidikan memajukan sejarah dan bermainkan bahasa Melayu. Terlebih dahulu, abang ingin mengucapkan tanya dan selamat datang ke Universiti Sains Malaysia, satu-satunya Universiti APEC di Malaysia. Dan selamat menjadi mahasiswa pendidik Universiti Sains Malaysia. Dan selamat menjadi keluarga baru pusat pengajian ilmu pendidikan. Ha, adik-adik, ini merupakan penjebak am bagi pusat pengajian ilmu pendidikan. Jadi, penjabat ini akan buka pada 8 pagi dan tutup pada 5 petang. Kalau ada masalah, boleh rujuk kepada pegawai yang bertugas. Contohnya ada masalah mengenai pendaftaran khusus ataupun pengurusan khusus. Jadi adik-adik boleh rujuk kepada pegawai-pegawai yang bertugas. Termasuklah pensyarah-pensyarah dan dekan-dekan bagi pusat pengajian ilmu pendidikan. Mereka sedia berbagi. Ini merupakan pejabat dan bilik istana bagi pusat pengajian ilmu pendidikan. Jadi pensyarah-pensyarah dan pakar-pakar akan mempertahankan dan meluluskan semua-semua usul yang timbul dalam pusat pengajian ilmu pendidikan dalam memacu kecemerlangan pusat pengajian ilmu pendidikan. Tempat saya duduk ini merupakan bilik bacaan dan bilik belajar kepada mahasiswa-mahasiswa dari pusat pengajian ilmu pendidikan. Ini merupakan kemudahan asas yang disediakan oleh pusat pengajian ilmu pendidikan. Pelajar boleh bebas mengadakan mesyuarat ataupun pelajar bersama-sama membincangkan tajuk-tajuk assignment dengan selesa dilengkapi aircon, meja dan kerusi secara percuma kepada mahasiswa-mahasiswa pusat pengajian ilmu pendidikan. Setakat ini saja pendedahan saya mengenai pusat pengajian ilmu pendidikan. Yang penting, kita jumpa nanti di USM. Saya sayang PPIP, saya sayang USM.